بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اوكي كلير suara saya nanti saya setting untuk telegram بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يذه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمداً عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ثم اما بعد الحمد لله شكر قد الله سبحانه وتعالى كان Uh, masih lagi kita diberi kesempatan dan keizinan untuk kita meneruskan lagi uh, muzakarah ataupun muhadarah uh, kitab uh, tarikh al-mushaf al sharif ataupun sejarah mushaf yang mana pada hari ini kita telah masuk kelas yang kelima dan insyaallah kita akan sambung lagi uh, masih lagi di bawah tajuk pengumpulan al-Quran di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu jadi seperti mana yang telah kita sebutkan semalam ya, uh, Hadis bagaimana uh, Zaid bin Thabit uh, Zaid bin Thabit Menceritakan bahawa uh, saat Asirin Abu Aqam Menyuruh ataupun menugaskan uh, Beliau untuk Menjadi ketua Kepada projek pengumpulan Dan penulisan Al-Quran dalam satu Mus'haf ini uh, Yang mana dia awalnya Dia taradud ataupun Ha, dia hati berbalak-baliklah untuk terima tugasan tersebut kerana benda ni tidak pernah dibuat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selepas daripada Allah Subhanahu taala melapangkan dada dia akhirnya uh, setuju. Ha? Uh, Saidina Zaid bin Thabit setuju untuk uh, mengumpulkan Quran tersebut dan uh, Quran itu dijadikan sebagai uh, apa? Uh, simpanan. Ha? Uh, dijadikan sebagai simpanan kepada Saidina Abu Bakar sehinggalah wafatnya Sayyidina Abu Bakar kemudian berpindah kepada Sayyidina Umar Al-Khattab dan uh, berpindah pula selepas daripada kewafatan Umar kepada anak Umar iaitu Sayyidatina uh, Hafsah. Baik. InsyaAllah kita sambung lagi pada muka surat yang ke-39. Hari ini kita cuba uh, buat seringkah yang mungkin lah. Kita akan habiskan tajuk uh, Jama'ul Quran Fi Ahdi Abi Bakar. InsyaAllah. Pada perenggan terakhir ya. perenggan yang paling bawah sekali, muka surat 39 tu. قال رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا بعلومه ولعلوم شيخنا في الدنيا والاخره امين. قال: فانت ترى من هذا الحديث ان جمع القران في مكان واحد لاول مره كان في عهد ابي بكر رضي الله عنه. Baik, dia kata Uh, maka kamu melihat uh, daripada hadis yang telah kita baca semalam. Uh, hadis panjang yang kita baca semalam itu. Bahawasanya pengumpulan Al-Quran itu dia uh, uh, dikumpulkan ataupun ditulis pada satu tempat. Uh, li pada kali yang pertama itu berlaku pada zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Uh, ini kita kena ingat bahawa di zaman Sayyidina Abu Bakar, permulaan kepada pengumpulan Al-Quran dalam uh, satu mushaf wa kana qabla dhalika mutafarriqan fil usub wal likhaf wa ghayriha mimma kanu yaktubuna fi Jadi uh, sebelum daripada zaman Sayyidina Abu Bakar itu uh, mutafarriqan Quran itu berada dalam keadaan mutafarriq berpecah atau berselerak tidak dikumpulkan dalam satu tempat iaitu ditulis pada al usub kulit-kulit uh, pokok nah. uh, dan likhaf dalam kitab ni dia tulis An-Nikhaf. Ha, sebenarnya Al-Likhaf. Ha, lam. Ha, bukan Nun. Lam. Al-Likhaf. Iaitu kepingan-kepingan batu. Wa ghairiha dan empat-empat lain lagi. Mimma kanu yaktubu nafih. Yang mana ha, yang uh, mereka tulis lah. Ha. Sama ada di ha, di kulit binatang. Ha, di tulang-tulang dan sebagainya. Sebenarnya kita, yang telah kita sebut sebelum ni. Baik wa kana mahfuzan fi suduril rijal dan adalah Quran itu dihafal dijaga di uh, suduril rijal di dalam dada ha, uh, para lelaki mana lelaki di sini termasuk sekali lah perempuan eh suduril rijal sini di dalam dada manusia nah baik dihafal di dalam dada para sahabat ha wa qad nadab nadaba Abu Bakr li jam'ihi Zaid bin Zaid bin Thabit لأنه اجتمع فيه من المناقب ما أوجب تقديمه على غيره واختصاصه بهذا الأمر الجلل كما سبق uh, Baik. Kemudian uh, Sayyidina Abu Bakar telah memerintahkan ataupun telah menugaskan uh, telah melantik tugaskan Sayyidina Zaid bin Thabit ni untuk pengumpulan tersebut. Kenapa? Kerana disebut sini ijtama'a fihi minal manaqib ma aujaba ala ghairi kerana pada diri Saidina Zaid bin Thabit itu terkumpulnya terhimpunnya keistimewaan kelebihan-kelebihan yang mana yang kelebihan tersebut yang kita kata perlu di diaulakan perlu didahulukan beliau untuk menjadi ketua nah ataupun untuk lah, untuk tulis Quran Waktu ikhtisusuhu bi hadzal amril jalali kama sabaqa dan kita panggil apa Uh, adanya kelebihan-kelebihan ikhtisas uh, benda-benda khusus lah, benda-benda khusus yang ada pada Sayyidina Zahid bin Thabit yang tidak ada pada orang lain, jadi disebabkan kelebihan-kelebihan tersebut maka uh, dia dipilih uh, untuk melaksanakan bihadhal amril jalal untuk melaksanakan uh, urusan yang besar ni uh, kama masyarakat, seperti mana yang telah kita terangkan pada uh, kelas yang lepas baik ولما شرع زيد في جمعه اعتمد على مصدرين dan ketika mana uh, Zaid bin Thabit memulakan tugasan ataupun memulakan kerja mengumpulkan Quran ini maka dia telah berpegang itamada ala masdarain dia berpegang kepada dua masdar ataupun kita panggil dua asas lah <laughs> dua asas paling utama yang jad, dijadikan masdar untuk Zaid bin Thabit ini Uh, pegang sebagai kayu ukur untuk dia menerima Ataupun untuk dia tulis Ayat-ayat uh, yang diambil daripada uh, Para sahabat Jadi Sebelum daripada Zainal Azzaik bin Thabit tulis masukkan dalam Mus'haf yang dia nak, nak kumpulkan dalam satu tempat itu uh, Maka Dia mesti berpegang dengan dua masudah ni nah, Tapisan lah kita kata sebagai satu tapisan Al-awwalu Hmm ataupun al awwali dua-dua boleh lah al-awwalu ma kana maktuban fi ahdi rasulil a'zam yang pertama uh, ma kana maktuban apa yang uh, ditulis uh, apa yang telah ditulis pada zaman uh, sadena apa uh, pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah yeah. ma kana maktuban nah yeah. ha uh, uh, maknanya mestilah Ayatlah kita kata ma di sini merujuk kepada uh, maksud. Kalau ma biasa orang panggil maksud barang dah. Uh, ma barang. Tetapi uh, di sini uh, kita terjemuh tu lah kepada uh, ayat Quran tu. Jadi, mana-mana ayat Quran itu mestilah. Uh, ayat Quran itu ialah maktuban. Ditulis. Uh, mesti ayat Quran itu ditulis pada zaman ahli Rasulil A'zam. Pada zaman Rasulullah SAW. Seperti mana kita sebut semalam. Kalau ditulis selepas daripada tu maka tidak diterima ayat tersebut. Wa thani, yang kedua, maka mahfuzan fi suduril huffaz. Mestilah ayat tersebut mahfuzan dihafal uh, di dada-dada huffaz. -dada Maksudnya, satu ditulis uh, di uh, di tempat yang berselerok tu dan satu lagi uh, dihafal di dalam dada-dada para uh, para sahabat. Wakana yitusuk, Wakana yitusuk fi al-Akhzi min al-Maktubi Jadi benda tersebut kita kata dua maksudanilah dia memang apa-apa me, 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 meyakinkan lagi ataupun menambahkan lagi kepercayaan pada nak menghimpunkan ayat-ayat Al-Quran ayat -ayat itu ghayatut-tusuk dengan sebenar-benar keyakinan dengan sebenar-benar eh, kepercayaan hatta <tell> yatayaqqana annahu mimma kutiba uh, baina yadi baina yadi rasuli alaihi salam wa annahu mimma thabata fil urdatil akhirati wa lam tunsakh tilawatuhu ha gitu sehingga kan eh, diyakini sepenuhnya bahawasanya ayat tersebut ialah ayat yang ditulis bina yadai Rasul man di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dia hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ayat tersebut adalah apa yang thabata apa yang tetap apa yang sahabat apa yang tetap lah. apa yang yang tetap pada urudatil akhirah pada pembentangan Quran kali yang terakhir pada bacaan kali yang terakhir yang Nabi baca berhadapan dengan Sayyidina Jibril ada pada waktu itu dan walam tunsakh tilawatu dan tidak di dipadam di eh? tidak dipadam ataupun tidak dinasahkan eh, tidak dimansuhkan eh, tilawatuhu ayat tersebutlah eh, jadi mana yang kita belajar bahawa ayat Quran ni dia ada ayat yang dimansuhkan eh? setengah ayat ni dia dimansuhkan maknanya dalam Quran 30 juz kita sekarang ni tak ada akan tapi ada hukum yang eh, hukum dia masih lagi kekal Ha, contohnya hukuman hudud bagi pengzina yang telah berkahwin ha, hukuman rejam sampai mati yang tu tak ada dalam Quran sekarang ni 30 juzuk tak ada ha buat tu orang apa contoh orang orang tanya mana dalil ha, hukuman hudud tersebut rejam tu ha, tak ada ha, akan tapi dia diambil daripada ayat yang telah dimansuhkan ha, dan ayat Quran tersebut kita panggil sebagai ayat ha, ataupun kita panggil sebagai kiraat ah syadz ha, Kira'ah syadz ni ulama berbeza pandangan. Cuma jumhur ulama-nya ataupun pandangan kebanyakan ulama uh, mereka berpandangan bahawa kira asyad ini diterima uh, untuk istimbak hukum. Uh, untuk istimbak hukum. Dan mazhab yang paling uh, banyak menggunakan kira asyad sebagai sumber hukum adalah uh, mazhab Hanafi. Dan, uh, iaitu Imam Abu Hanifah. Uh, lah, Imam uh, Abu Hanifah kerana guru dia ah uh, guru dia adalah uh, apa dia ni al a'mash uh, antara uh, qurra uh, dalam nilah antara kita panggil apa umdah pada uh, orang yang masyhur pada meriwayat qiraat ah syath right pada waktu itulah jadi perbahasan qiraat ah syath ni dia panjang lagi lah. jadi di sini bukan tempat untuk kita faham benda tersebut ha uh, cuma nak bagi tahu bahawa Quran ataupun ayat yang dimansuhkan ayat pada urudatul akhira itu kita sebut sebagai kira asyam lah. Dan ada setengahnya uh, hukum masih lagi diistimbakkan. Dan ada setengah ayat ni uh, tilawahnya dari sudut bacaannya kekal. Uh, ada dalam Quran kita 30 juzuk tu. Akan tapi sebahagian hukumnya tidak terpakai. Nah, uh, Bukan tidak terpakai maknanya telah dimansuhkan ataupun telah dipadam dengan ayat yang turun selepas daripada tu. Uh, contohnya contoh dia ayat pasal uh, pengharaman agak. Kita tengok bagaimana tadarus ataupun bagaimana secara berperingkat Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan arak. Ha? Yang mula-mula tak haram lagi, mula-mula hanya sebut uh, arak ini ada yang uh, ada manfaat dia, ada mudarat dia, tapi mudarat dia lebih besar. Uh, kemudian uh, ada apa? Tuang ayat yang mengatakan bahawa uh, arak ini uh, tidak dibolehkan ketika mana nak solat. Ha, uh, ketika mana nak solat tak boleh ha, uh, Kerana berlaku peristiwa sahabat yang minarok Kemudian dia solat dia baca Quran dalam keadaan mabuk. pada waktu itu, hanya diharamkan agak ini ketika mana nak salat, sebelum salat. Uh, ya ayyuhallazina amanu, la taqrabu salata wa antum sukara. Uh, nah, tak boleh. Nah, Kemudian barulah pengharaman secara total uh, agak tersebut. Nah, itulah kita kata antara ayat-ayat yang uh, dimansuhkan dengan uh, ayat yang turun selepas daripada itu. Baik. Dan pemutus kepada Quran adalah pada urudatul akhirah. Nah, pada urudut akhir itu Jibril secara kita anggap secara putus memberitahu Nabi Muhammad bahawa inilah Quran yang lengkap. dah yang tidak dimansuhkan ayat dia dan yang menjadi apa? Quran atau pembacaan yang kekal sehingga ke akhir akhir zaman. Baik, walidzalika lam yakun yaqbalu syai'an minal maktub hatta yashhada shahidani uh, adalani adalani annahu kutiba amama rasul sallallahu alaihi wasallam oleh kerana itu tidak diterima lah uh, yakun yaqbalu Shay'an, tidak diterima uh, Syana zaid bin sabit tidak menerima sesuatu pun daripada minal maktub daripada ayat-ayat yang ditulis itu sehingga kan uh, uh, ni syarat tambahan kepada dua masdar tadi ataupun masdar yang pertama tadi lah iaitu ayat yang ditulis kan di zaman nabi uh, jadi ayat tersebut mestilah disaksikan oleh dua orang saksi. Ya syahada syahidan. Dua orang saksi yang adalan. Adalan. Dua orang saksi yang adil. Bahawasanya ayat tersebut ditulis di hadapan Nabi SAW. Maknanya ayat tersebut sahabat ni tulis dan ada juga sahabat lain yang tulis. Ataupun sahabat ni tulis dan penulisan tersebut disaksikan oleh paling kurang dua orang saksi. Baik. Ya dulu ke ala zalika ma akhrajahu Ibnu Abi Dawud min tariq Yahya Ibni Abdurrahman Ibni Hatib qala. dan benda ni ni ha? fakta yang telah dikemukakan oleh Syekh Abdul fatah Al-Qadhi ini disokong oleh hadis yang telah dikeluarkan oleh Ibnu Abi Dawud daripada jalur ataupun jalan Yahya bin Abdurrahman bin Hatib qala. Yahya berkata Yahya bin Abdul Rahman bin Hatib berkata, Qadima Umaru faqala man kana talaqa min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syai'an minal Quran falyati bihi. Baik. Satu hari Sayyidina Umar pun datang dah. Ha, Sayyidina Umar datang berjumpa dengan para sahabat lah. berjumpa dengan para sahabat. Kemudian Umar kata, "Man kana talaqa min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syai'an minal Quran." Barang siapa yang bertalaki, ya, dah yang mana mengambil bacaan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Quran. Ha, uh, tak kira lah satu ayat ke dua ayat ke ataupun banyak ayat ke uh, asalkan uh, terima daripada Nabi dan tulis. Nah. Falyati bihi maka datangkanlah uh, ayat tersebutlah. Ha uh, datangkanlah ayat tu. Maksudnya Umar suruh uh, para sahabat yang lain ni datang dan berikan kepada beliau dan Zaid bin Thabit nah. Ha uh, Zaid bin Thabit. Wa kanu yaktubuna dhalika fi suhufi wal alwahi wal usubi. Dan mereka para sahabat ini telah menulis. Mereka ini menulis. Dhalik. Dhalik itu kembali kepada Syai Amin Al-Quran tadi lah. Fi suhufi. Ada yang tulis pada lembaran kertas. Ada yang tulis pada alwah. Ada. ada yang tulis pada suhuf. Suhuf ini apa? banyak banyak helai lah helai yang helai yang kertas wal alwah Uh, alwah juga lembaran-lembaran wal usubi nah kulit-kulit pokok wa kana la yaqbalu min ahadin shay'an hatta yashhada shahidan uh, dan tidak diterima sesuatu ayat itu uh, daripada sesiapa pun uh, sehinggalah ayat tersebut disaksikan uh, sehingga ada dua orang saksi yang yang adil yang melihat ataupun yang yang menulis juga ayat tersebut baik Qala As-Sakhawi telah berkata Imam As-Sakhawi Al-murad annahu annahuma yashhadan ala anna dhalika al-maktuba kutiba bayna yaday rasulillah bayna yaday rasulillah sallallahu ha, alaihi wasallam ha, ani diterangkan lagi bagaimana dua orang saksi itu menyaksikan uh, penulisan tersebut ayat tersebut apakah yang dimaksudkan dengan dua orang saksi itu maka berkata iman Sakhawi yang dimaksudkan dengan dua orang saksi itu ialah annahuma yashhadana ala anna zalikal maktub uh, dua orang tadi ta menyaksikan bahawasanya ayat yang ditulis itu kutiba baina yaday rasulillah ditulis di kita kata di hadapan Nabi lah baina yaday di antara tangan mana sini maknanya nabi tahu ataupun nabi tengok bahawa ayat tersebut ditulis walam ya'tamid ya Walam ya'tamid Zaidun ala al-hifzi wahdahu Dan Zainal uh, Zaid bin Thabit dia tidak berpegang Ataupun tidak Kita kata uh, Tidak cukup sekadar hafalan semata-mata Sebab sahabat semua hafal Kebanyakan sahabat hafal nah, Hufadul Quran ramai daripada kalangan sahabat Akan tapi Tidak cukup dengan hafalan semata-mata Dia perlu kepada Al-Maktub ha, nah, Perlu kepada tulisan Nah, batu dia kata Zaid bin Thabit tidak menerima hafalan semata-mata. Walidzalika qala fi akhir surati Bara'ah annahu lam yajidha illa ma'a Abi Khuzaimah. Ay lam yajidha maktubatan illa ma'ahu ma'a annahu kana yahfadhuha. Oleh kerana itu Sayyidina Zaid Sayyidina Zaid bin Thabit kata pada akhir surah At-Taubah ataupun surah bara'ah laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz sampai akhir ayat tu tidak lam yajidha dia tidak menemuinya dua ayat tersebut melainkan ada bersama ibnu abi khuzaimah bersama abi khuzaimah nama sahabat iaitu abi khuzaimah dengan maksud dia tidak menemui lam yajid di sini dia tidak menemui ayat itu ditulis Uh, pada sahabat lain. Sahabat sahabat lain ni semua tak tulis ayat tu. Dua ayat terakhir tu tak tulis belaka. Tak ada orang yang tulis melainkan seorang saja itu uh, Abi Khuzaimah, Abu Khuzaimah dah. Ha uh, Abu Khuzaimah seorang saja yang tulis. Ha. Hmm. Baik. Ma'a annahu kana yahfazuha. Sedangkan ayat tersebut memang Zaid ni hafah uh, Ayat dua ayat terakhir surah Baqarah tu eh surah Baqarah pula dah. Surah Baraah tu sebenarnya Zaid hafaz akan tapi yang dimaksudkan dengan uh, apa dia al-maktub di sini adalah ayat tersebut kena ditulis. Uh, sebab nabi ni ramai penoleh wahyu nabi jadi mesti tulis. Dan ayat tersebut tidak ada melainkan pada uh, Abu Khuzaimah. Uh, baik, jadi kan, uh, kenapa diterima juga sedangkan dia telah kita kata pun letakkan syarat mesti dua orang saksi. Ha, mesti dua orang saksi. Akan tapi kenapa? Zai ini dia terima juga ayat dua ayat terakhir dan surah bakkor ah itu. Nah sedangkan ada seorang saja maka jawabnya Zaid terima juga berdasarkan satu peristiwa ataupun berdasarkan pengakuan daripada Nabi saw. Nah yang mana satu kali berlaku kita panggil apa ni satu peristiwa lah di antara anak Rasulullah dengan orang Yahudi pada waktu itu Nabi nak beli dan ha, nak beli apa uh, kuda nah. kata silap saya kuda nak nabi nak beli kuda jadi dah deal dah hawa tu dah deal dah dengan uh, dengan Yahudi uh, dah deal elok-elok dengan harga semua sekali kemudian uh, bila mana ha huh, tengah-tengah jalan tu uh, di saat uh, nak, nak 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 bawa balik kuda tersebut Uh, Yahudi tu hantarlah. Uh, hantar nak pergi hantar ke rumah Nabi. Uh, pada waktu itu Nabi ada bersama dengan Abu, uh, Abu Khuzaimalah. Uh, kemudian dalam perjalanan ada orang lain lagi yang <laughs> yang tawarkan ke harga lebih tinggi. Kemudian Yahudi tersebut nak jual kepada orang yang tawarkan harga yang tinggi itulah. Ah uh, maka Abu Khuzaimah inilah yang jadi uh, pembantu ataupun orang yang backup Nabi yang uh, bantu Nabi. Uh, jadi dengan peristiwa tersebut uh, apa dia Abu Uzaimah ni dia kata bahawa dia dia yang menjadi saksi bahawa kurda tersebut memang telah dijual kepada nabi ha uh, kurda tersebut telah dijual kepada kepada nabi dan Abu Uzaimah uh, berkeras ataupun kita kata nilah tegaslah ha uh, dengan mengatakan bahawa dia adalah uh, saksi uh, dan ada satu cerita lagi yang ini ada dengar daripada uh, syekh uh, apa daripada Mansurah tu dia kata uh, peristiwa Abu Khuzaimah dengan Nabi ni adalah suatu hari Nabi telah meminjam dengan Yahudi. Uh, Nabi ni dia akan pinjam, pinjam sama ada pinjam duit ataupun pinjam barang dengan Yahudi, pinjam duit lah dengan Yahudi. Uh, disebabkan kalau Nabi pinjam dengan para sahabat, bila Nabi nak bayar tu para sahabat segan kan. Eh? Rasulullah kot. Nah, Rasulullah nak pinjam, Rasulullah pinjam duit ataupun pinjam harta, kemudian uh, sahabat ni biasanya akan Anggap itu sebagai hadiah lah. Lalu, oleh kerana itu Nabi pun banyak pinjam dengan Yahudi lah. Uh, ataupun dalam peristiwa ni Nabi pinjam dengan orang Yahudi. Kemudian, uh, Nabi dah bayar. Uh, tetapi Yahudi tersebut masih lagi, uh, kita kata, menuntut hutang tersebut. Sedangkan Nabi dah bayar dah. Maka Abu Khuzaimah inilah yang menjadi saksi. Yang bersaksi bahawa uh, Rasulullah itu telah, telah bayar hutang Yahudi tersebut. Uh, maka dengan peristiwa tu, uh, Nabi kita kata apa uh, mengatakan bahawa uh, penyaksian ya, penyaksian daripada sah, penyaksian daripada Abu Khuzaimah a uh, seumpama dua orang dua orang saksi uh, penyaksian daripada Abu Khuzaimah seumpama dua orang saksi penyaksian daripada Abu Khuzaimah a uh, seumpama walaupun dia seorang tapi dia seolah-olah dua orang saksi sebab itulah Ayat yang ada pada Abu Khuzaimah itu di, kita panggil apa? Diterima juga walaupun dia seorang. Sebab Nabi dah mengatakan bahawa penyaksian daripada Abu Khuzaimah ialah seumpama dua orang ha, saksi. Baik. Cuma kena cek baliklah peristiwa yang mana yang lebih tepat. Ha, alam Mana pun tak sempat nak cek. Nak, nak Cuma setakat yang saya dengannya, ha, begitulah ceritanya. Okey, baik. Uh. وكان كثير من الصحابه يحفظونها وكان كثير من الصحابه يحفظونها ولكنه كان يريد ان يجمع بين الحفظ والكتابه زياده في التَّوَثُّقِ ومبالغه في الاحتياط ramai uh, daripada kalangan sahabat yang hafal akan tetapi yang dikehendaki oleh oleh uh, Sayyidina Nazai ialah uh, untuk menghimpunkan ayyajma'a bainal hifdh wal kitabah mana kena ada dua-dua uh, hafal pun hafal dan benda tersebut ditulis uh, ziyadatan fit tawathuq untuk kita kata sebagai tambahan kepada kepercayaan memang nak biar betul-betul yakin bahawa memang ayat tersebut ditulis ataupun diturunkan ketika mana hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam wa mubalaghatan fil ihtiyat dan nak kita kata ber, uh, ihtiyat berjaga-jagalah lah mubalaghah berlebihan dalam nak jaga-jaga kerana dia melibatkan kalamullah uh, kalau lah berlaku sedikit saja kesilapan maka seolah-olah uh, Mengubah mengubahlah uh, mengubah kalam kalam Allah Subhanahu wa taala baik wa qad wa qad ra'a zaidun fi kitabati hadhihi as-suhufi an takuna mujtamilatan ala ma thabata qur'aniyatuhu mutawatiran wastaqarra fil urdatil akhirah wa lam tunsakh tilawatuhu baik kemudian disebut lagi zaid ni telah anta zaid ni kita kata apa uh, nak menjaga lagi nah uh, nak menjaga lagi bahawa apa ni pada pengumpulan tersebut uh, pada penulisan kitabati hadhihi suhuf penulisan Quran dalam satu satu tempat itu antakuna mustamilatan ala ma thabata Qurani Quraniyatuhu mutawatiran dia kata hendaklah Quran tersebut uh, mustamilatan ialah sesuatu ayat yang uh, apa dia ni uh, yang merangkumi di atas apa yang kekal uh, Quran itu secara mutawatir Nah Mesti secara uh, Quran itu kekal lah. Kita kata dipindahkan ataupun dinakalkan Diterima secara mutawatir uh, Sebab syarat utama untuk diterima ayat Quran ini Antaranya kita kata yang paling asas sekali adalah mutawatir lah. Maknanya Nabi itu uh, ajar kepada ramai sahabat yang terima ayat tersebut uh, Di setiap tabakot mesti uh, mutawatir Walaupun uh, setengah ulama' dia berbeza pandangan Pada menentukan jumlah bilangan mutawatir itu Uh, kan, tapi kita kata secara asasnya mesti diterima secara mutawatir yang mana mutawatir ini mustahil berlaku penyelewengan ataupun pembohongan pada uh, pada sesuatu khabar itu. Uh, jadi dia kata mestilah al-Quran itu ataupun ayat tersebut uh, uh, tarah dia adalah mutawatir. Wastaqarra fil urudatil akhirah dan kekal pada urudatil akhirah. Walam tunsakh tilawatuhu tidak di di, di, di dipadam, uh, bacaan dia wa an takuna mujarradatan amma kanat riwayatuhu ahadan wa amma laysa biqur'anin min syarhin ta'wilin jadi Quran ni juga hendaklah mujarradah uh, mujarradatan kita kata semata-mata ataupun bebas lah. mesti bebas daripada riwayat yang ahad uh, kalau ahad tidak diterima uh, ahad Quran tidak akan diterima dan bebas daripada Uh, sesuatu yang selain daripada Quran tak kira lah sama ada daripada penerangan, daripada syarah ataupun ta'wil sebab dalam mushaf sahabat sahabat ni biasanya dia bukan tulis Quran saja, dia akan tulis juga tafsir dia uh, jadi sama ada huh, dalam mushaf tu di, uh, di berhampiran dengan ayat tu, dia akan tulis juga uh, kita kata apa tafsir kepada ayat tersebut uh, yang ni kita panggil kerak madrojah uh, kerak madrojah adalah Kira-kira tafsiriah ataupun kira-kira tafsiriah maknanya bukan ayat Quran tapi dia hanya tafsir daripada para sahabat sebab tu kalau kita tengok banyak daripada dalam mushaf para sahabat ni ada tambahan-tambahan daripada ayat tapi uh, maknanya benda tersebut tu bukan Quran lah ia hanyalah penerangan daripada uh, sahabat sehingga kerana mushaf tersebut hanya untuk diri sendiri uh, ada mushaf Sayyidina Ali ada mushaf Abdullah bin Mas'ud ada mushaf Ubay bin Ka'ab Uh, Aisyah pun ada dia jadi banyak lah. setiap penulis wahyu ni ada mushahadah dia tersendiri. Baik, wa murat murat an takuna murattabatal murattabatal ayat was-suwar jamian. Ha. Dan hendaklah Quran itu wa an takuna murattabatal ayati was-suwari. Uh, kita panggil apa? Tertib, ah lah. Dan ayat dan juga surah tu. Semuanyalah. وتم جمع وتم جمع للقرآن على هذا النحو من صدور الحفاظ ومما كتب بين يدي الرسول صلى الله عليه وسلم بإشراف أبي بكر وعمر Baik, dan maka sempurnalah pengumpulan Quran ini uh, daripada sudurul hufaz daripada hafalan-hafalan uh, para hufaz dan daripada apa yang telah ditulis uh, diambil daripada hafalan dan diambil daripada uh, ayat yang telah ditulis bi israfi Abu Bakr uh, wa Umar maknanya uh, melalui kita kata apa uh, inilah uh, yang kita kata istilahnya penaung lah dak penaung ataupun yang memulakan dak uh, gerak kerja ini adalah uh, Abu Bakr dan juga Umar hmm. wa kana jam'uhu fi ahdi Siddiq radhiyallahu anhu min uh, min ajli manaqibati wa afdali mazayahu liana dumnun lil muslimin hifdh kitab hifdh kitabihim min at tafarruq wa dan adalah pengumpulan pada zaman sayyidina Abu Bakar min ajli manaqibati wa afdali mazayahu di antara kita kata uh, nilah keistimewaan eh? keistimewaan ataupun kelebihan yang besar dan yang keistimewaan yang paling paling afdal kerana pengumpulan tersebut dumnun lil muslimin dapat menjamin sebagai satu jaminan kepada orang muslimin ataupun se sebagai satu penjagaan kepada orang muslimin uh, untuk menjaga jaminan untuk menjaga hifdha uh, kitabihim menjaga Quran ataupun kitab kitab bagi orang muslimin iaitu Quranlah uh, jaga daripada tafarruq daripada berpecah ataupun daripada hilang walidhalika qala Aliyyu radhiyallahu anhu oleh kerana itu Sayyidina ali berkata a'zamun nasi fil masahi fi ajran abu bakr Orang yang paling a'zam, yang paling besar pahala lah. Yang paling besar pahala uh, pada musuh itu ialah Abu Bakar. Rahmatullahi ala Abu Bakrin huwa awalu man jama'a kitab Allah Ta'ala. Uh, rahmat Allah kepada Abu Bakar iaitu orang yang mula-mula sekali menghimpunkan kitab Allah. Wa idha uh, ama'anatin nazaru fi sani'i Abu Bakrin fi kitabatil Qur'ani. Wa idza am'anta nah wa idza am'anta an-nadhara fi sani'i Abi Bakr fi kitabatil Qur'ani wa jam'ihi la tastati' al-hukm 'alayhi bi annahu min al-umur al-mustahdathati al-kharijiyyati baik bila mana bila kamu meneliti bila kamu kita kata apa cek balik atau meneliti tengok pada sani ini, kepada perbuatan pada perbuatan buatan ni iaitu menghimpunkan Quran menulis Quran dan menghimpunkan Quran dalam satu tempat kamu tidak boleh untuk menghukumkan ke atas tindakan tersebut bahawa ia adalah benda yang baru al umur al mustahdatha al kharijiyah tak boleh lah wala min al bid'i ad-dharati al mamquta dan bukan juga eh uh, dia itu daripada bidah ah yang memudaratkan yang yang bahaya yang keji bal huwa mutamaddun min alqawaid allati wada'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitashri'i kitabati alquran bahkan perkara atau perbuatan Abu Bakar itu berdasarkan uh, ataupun diambil daripada kaedah yang telah diletakkan oleh Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam ha iaitu orang mula-mula sekali yang Uh, menulis Quran, uh, iaitu Nabi lah Nabi yang pada zaman Nabi telah berlaku pengumpulan ataupun penulisan Quran. Watikahu uh. kitab yang wahyu al Munazzil walid uh, al -munazzal. baik. Dan dia ambil daripada uh, kitab yang telah ditulis oleh uh, inilah kitab ataupun ayat yang telah ditulis uh, oleh uh, oleh penulis wahyu Nabi itu uh, al wahyu. Al-Wahya Al-Munazzal. Ha, uh, Yaktubuna Al-Wahya Al-Munazzal. Uh, yang tulis. Uh, wahyu itulah. Maknanya para sahabat, para penghafal, apa ni, para penulis wahyu uh, telah uh, menulis pada zaman Nabi SAW Jadi tidak ada kita, Tidak timbul isu kata benda ni benda baru Tidaklah Kerana benda tersebut Telah berlaku pada zaman Nabi uh, Quran telah pun ditulis pada zaman Nabi uh, Baik ولذلك قال الامام ابو عبد الله المحاسبي oleh karena itu telah berkata Imam Abdullah Kitabatul Quran laisat bimuhdatsatin penulisan Quran bukanlah satu benda yang baru maknanya bukanlah satu benda yang bid'ah lah fa innahu sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru bi kitabatihi walakinahu kana mufarraqan fi riqa'i wal aktafi wa ghairiha uh, kana sesungguhnya nabi telah menyuruh uh, para penulis wahyu untuk menulis Quran itu akan uh, tapi ditulis pada tempat yang uh, yang berbeza-beza daripada kulit uh, tulis di tulang-tulang dan selain daripadanya fa inna ma uh, fa inna ma siddiq siddiq binasqiha min makanin mujtami'an uh, sesungguhnya perbuatan ataupun uh, Sayyidina Abu, Abu Bakar Siddiq ini telah menyuruh untuk menghimpunkan Quran dalam satu tempat. Dia beza tu ja. Pada zaman Nabi bukan satu tempat pada zaman Saidina Abu Bakar pada satu tempat wa kana dhalika bi manzilati awraqin wujidat fi baiti sallallahu alaihi wasallam fiha alquran fa jama'aha wa rabataha bi khaytin hatta la minha shay maka tindakan Abu Bakar tu seolah-olah kita kata apa boleh kita sebut bahawa seolah-olah sama dengan ambil apa ayat-ayat yang yang ditulis pada zaman Nabi himpunkan dalam satu tempat kemudian Ha, ni dia kata ni. Warabataha ikat dengan khaytin. Ha, ikat dengan apa jahit dan ni lah. Ikat lah kita kata dengan menang ataupun dengan tali. Hatta la, hatta la yudhi'u min ha sehingga tidak hilang sesuatu daripada orang. Dan nah, sama seolah-olah begitu. Himpunkan Quran dalam satu tempat ni seolah-olah kita ambil daripada tempat berselewak itu. Letakkan dalam satu satu tempat. <coughs> <coughs> Zalat hadhihi suhufu allati jama'aha fiha al-Quran fi ri'ayatil khalifatil awwali Abi Bakr. Ha, Uh, muddat khilafati wa uh, kita kata apa quran ini tetap ha uh, tetaplah quran ini ataupun suhuf yang ditulis itu yang telah dihimpunkan padanya Quran uh, dalam jagaan khalifah yang pertama itu Abu Bakar sepanjang dia bergelar sebagai uh, khalifah muddat uh, muddat khilafatihi uh, sepanjang khilafah uh, dia pegang khilafah itulah thumma taqalat ba'dahu ila riayatil khalifati ath Uh, Umar Ibn al khattab muddat tak Kemudian berpindah kepada Sayyidina Umar pula lah. she inda Hafsata binti after ba'da wafati abiha. Kemudian di sisi anak Sayyidina widow. itu Hafsah. Uh, wa was a ila an waliya Marwan al-Madinata fa talabaha minha fa abad. Then, when uh, berada dalam simpanan Sayyidin apa the death Hafsah her father, uh, Marwan tu menjadi menjadi gubernur lah. Ha, sehinggalah Marwan menjadi wali ataupun gubernur di Madinah. Lalu Marwan tadi meminta Quran tersebut daripada Hafsah tapi Hafsah fa'abat. tidak tidak mahu tidak mahu memberilah enggan kan. Jadi Marwan ni dia menjadi gubernur pada masa tu di bawah khalifah Saidina Uthman. Ha, Uthman menjadi khalifah dan dia menjadi gubernur kepada Madinah. Ha, uh, lalu Marwan minta dengan Hafsah tapi Hafsah tak bagilah. Falamma tufiyat hadara janazatuha wa talabaha min akhiha Abdullah. Ha. Bila mana wafatnya ni uh, dia sebut bila mana wafatnya uh, Hafsah uh, dan diminta daripada uh, bila wafat Hafsah ni maka uh, mushaf tersebut dia minta dia minta kembalilah dia minta daripada saudara Hafsah itu Abdullah fa bu'itha biha ilaihi ada dihantar kita panggil apa di diutuskan Quran tersebut kepada kepada nilah Marwan fa amara bi ihraqiha dan dia apa menyuruh ataupun memerintah untuk membakarnya Uh, tapi tak habis itu lagi. Dia, dia bersama dengan bawah tu nah. Uh, dia tidak tidaklah bakar tu Quran itu sebut. Ha wa qala inna ma fa'alat hadha wa qala inna ma fa'altu hadha li annani uh, khashitu in talab bin nasi zamanun an yartaba fi sya'ni hadhihi as-suhuf murtab. Baik dia kata takut-takut kalaulah a uh, Quran ini kekal pada pada manusia pada waktu zaman uh, ya apa ni pada tempoh masa yang panjang takut-takut Quran ini di kita panggil apa dibuat sesuatu yang tidak elok lah kepada dia manusia akan buat sesuatu yang tidak elok pada uh, a ah ni oleh sebab itu dia dibakar ha ni ha, bawah tu dia sambung lagi walam ya'mur walam ya'mur Marwan biihraqi hadhihi as-suhufi illa ba'da amri Uthman radhiyallahu anhu. Ha. Tidaklah uh, Sayyidina Marwan ini, atau uh, tidaklah Marwan ini jadi gubernur pada masa itu memerintahkan untuk membakar suhuf melainkan selepas daripada uh, arahan daripada Sayyidina Uthman. Ha uh, iaitu uh, binaskhi bil masahif uh, Selepas daripada pengumpulan Quran pada zaman Sayyidina Uthman, selepas siap tulis dah. Barulah Quran yang ditulis pada zaman Sayyidina Abu Bakar itu dibakar. Kerana Quran pada zaman Sayyidina Abu Bakar itu adalah sebagai, kita panggil umdah sebagai uh, rujukan lah. Rujukan utama ketika mana Sayyidina Uthman nak tulis mushaf-mushaf yang lain. Nah, Baik. Jadi, uh, arahan untuk membakar itu adalah selepas daripada uh, ditulis mushaf Uthmani. Uh, Masuhif Al-Uthmaniyah wa irsalha ila al-amsar dan dihantar mushaf tersebut kepada ke negeri negerilah Ha jadi yang masyhurnya adanya mushaf eh, Madani. Eh, madani khas eh, khusus untuk simpanan khalifah, simpanan Uthman ada Madani am untuk penduduk Madinah, ada mushaf Makkhi, mushaf Syami, mushaf eh, Basri, mushaf Kufi. Nah. Jadi semua tu dihantar, dihantar ke negeri-negeri tersebut. Eh, secara detail akan tengah pada bab seterusnya wa amaruhu bi ihraqi kull bi ihraqi kulli ma adaha min al masahifi was kama sayati qariban insha Allah taala dan Sayyidina Uthman merintahkan untuk membakar semua uh, Quran atau semua mushaf selain daripada mushaf Uthmani uh, dan juga suhuf-suhuf mana-mana ada ayat-ayat ataupun uh, suhuf yang ditulis Quran tu Sayyidina Uthman suh bakar semua Uh, jadi cerita secara detailnya uh, saya ti qariban insyaallah akan datanglah pada bab yang seterusnya dah jadi insyaallah pada bab seterusnya kita akan masuk pada pengumpulan al-Quran pada zaman Sayyidina Uthman dan uh, sejarah yang agak panjang dan kalau kita belajar uh, apa dia kitab uh, al-Muhkam karangan Imam Abu Amr Dan dia akan sebut uh, antara sahabat-sahabat yang inilah yang tidak setuju kita panggil apa ada antara sahabat yang tidak tidak setujulah ha, ditulis benda tersebut ha, jadi benda tersebut benda panjang lagi lah yang kita akan kupas insyaAllah pada kelas yang akan datang kita akan masuk pada jamu'ul quran wa tadwinuhu fi ahdi uthmana wa hmm. jadi sekarang itulah untuk malam ni Alhamdulillah selesai kelas malam ni kita akan sambung lagi pada kali yang seterusnya aku qul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته